Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Waalaikumussalam. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian alhamdulillah uh, baik kita uh, sambung perbincangan kita dalam uh, siri uh, wacana wahai orang yang beriman ya ayyuhallazina amanu Uh, Alhamdulillah malam ini siri yang ke-13 uh, kita uh, akan membincangkan berkenaan dengan ayat 282 bahagian kedua yang uh, biasanya pada saban uh, minggu dibawakan secara langsung uh, kepada tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian oleh Akademi Tadabbur Malaysia uh, melalui platform Zoom dan juga Uh, Facebook. Ha, dan kita juga ada uh, apa? YouTube. Uh, bolehlah tuan-tuan uh, uh, cari dan dapat, ataupun dapatkan apa nama uh, Akademi Tadabbur Malaysia dan subscribe. Uh, di sana ada insya-Allah mudah-mudahan uh, perkongsian uh, berkenaan dengan kuliah-kuliah yang dikendalikan oleh Uh, yang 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 dikendalikan ataupun yang dikelolakan uh, oleh pihak Akademi Tadabbur Malaysia insya-Allah. Baik, bagi memulakan uh, perbincangan kita pada malam ini, uh, bahagian yang kedua kita menyambung uh, ayat yang paling panjang sekali dalam surah al-baqarah uh, yang bermula dengan uh, pangkalnya iaitu wah ya ayyuhallazina amanu dan wahai orang yang beriman uh, ay ayat ini panjang dan kalau di apa maknanya di dibincang apa nak kata dikerak kerak ke di potong-potong untuk mendapatkan makna-makna ataupun maksud-maksud bagi setiap frasa kan sebagaimana yang telah pun disebutkan pada minggu yang lalu misalnya kita mengambil frasa pertama ya ayyuhallazina amanu iza tadayantum bidainin ila ajalin musammaa ila ajalin musammaa faktubuh ini adalah frasa yang pertama. Kan? Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan menyuruh kepada orang beriman apabila kamu iza tadayantum bidainin berurus niaga dengan secara hutang. Kan? Tadayantum bidainin berurus niaga dengan secara hutang untuk suatu tempoh masa yang tertentu buhu maka hendaklah kamu Tulis ataupun catatnya. Yes. Sebagai contohlah ini adalah frasa yang pertama. Baik. Ayat ini panjang. Baik. Tuan-tuan uh, dan puan-puan yang sekalian, kita dah bincang baru ini hubungan dengan ayat yang terdahulu. Cuma yang belum disebutkannya ialah uh, sebab penurunan ayat. Uh, apakah faktor ataupun sebab punca ayat 282 surah Al-Baqarah ini diturunkan. Ada beberapa hadis Nabi SAW yang direwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, Imam Muslim dan sebagainya. lah. Dan hadis-hadis ini ada termuat di dalam kitab-kitab tafsir. Umpamanya kitab Ibn, apa, tafsir Ibn Qasid. Kan? Saya bawakan contoh. Baik. Uh, yang pertama ialah uh, ini dia punya teks ataupun matan hadis. Apa uh, ni panjanglah hadasana sadaqatu akhbarana ibnu uyainah uh, akhbarana ibnu abi najih an abdillah bin kasir an abi al minhal an ibni abbas uh, radhiyallahu anhu uh, dia kata uh, qala qadiman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al madinatah jadi kalau biasanya ini dipanggil teks hadis kan, matan hadis dari Ibn Abbas dia berkata, kodiman Nabi Nabi datang. Nabi datang makna kita boleh faham Nabi sampai lah, kan, Nabi sampai daripada proses hijrah itu al Madinah ke bandar ke al Madinah, wahum dan Nabi dapati Yuslifuna bis Tamri as sanataini was wasalah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapati bahawa orang Madinah ni kan pelbagai lah usi terjemahan dan juga penjelasan terhadap perkataan wahum dan mereka mereka merujuk kepada orang Madinah. Orang Madinah ni penduduk asal lah kan yang terdiri daripada Aus dan Khazraj dan kemudiannya dikenali sebagai yang kemudiannya dikenali sebagai muhajirin eh ah, sorry ansar kan ah muhajirin Rasulullah kan yeah. baik jadi wahum dan mereka itu uh, melakukan transaksi jual beli uh, proses jual beli uh, dan termasuklah jual beli ni ada beberapa jenis lah yuslifuna uh, bitamri sanata ini wasalas jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sorry, kata Ibn Abbas radhiyallahu anhu menceritakan bila Nabi sampai di Madinah, Nabi dapati kita boleh faham jalur cerita tuan-tuan, tidak semestinya bila sampai ni kan hari pertama hari kedua kan mungkinlah duduk beberapa sampai dan beberapa ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapati bahawa orang Madinah pada masa itu yuslifuna perkataan aslafa yuslifu ini diberi maksud menempah kan ataupun biasa membayar terlebih dahulu harga kurma yuslifuna tamri booking dulu harga kurma itu as-sanata ini wasalas ditempah dalam masa dua tahun atau tiga tahun bayangkan tuan-tuan kan ibarat kita lah dak kalau kita pokok durian. Kan kita pergi ke ladang kan kebun durian tengok ni okey kita pun tanyalah a uh, bila uh, tuan punya kata okey dua tahun lagi berapa okey aku nak berapa. Ha uh, kan 100 kg ke contohlah kan lalu okey berapa harga maka uh, jadi dia tempah Uh, bis tamar itu uh, dua tahun ataupun tiga tahun uh, mendatang. Belum ada lagi. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam man aslafa fi syai'in ha, siapa yang menempah ha, siapa yang membayar terlebih dahulu harga suatu barang yang akan diserahkan kemudian hendaklah ha, ha, kemudian hendaklah membayarnya dengan sukatan fa fi kailim ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalim ma'lum ha, tiga benda pertama Ha, ini kita pun praktik. kita pun dah dah buat, kita pun dah faham, kita dah buat. Kemudian adalah membayarnya dengan sukatan yang ditentukan. Kan? Berapa kalau dia punya spek lah, ha, saiznya dan sebagainya lah kan. Ibarat kata ke, uh, lah. Baik, kemudian sukatan yang ditentukan pada berat yang ditentukan untuk tempoh yang ditentukan. Ha, kan? Jadi di manakah yang dikatakan hutang? utang adalah uh, beli secara tempahan ataupun juga dikenali sebagai uh, jual salam. Ha, kan beli secara tempahan barang tak sampai lagi. Ha, kan contoh begitu ni barang kita order 2 tahun barulah uh, pokok tadi akan berbuah 2 tahun lagi ataupun 3 tahun lagi. Baik hadis sahih Bukhari nombor 2240. Kemudian dalam satu hadis yang lain juga, hadis ini hadis 239, hadis yang sebelumnya lah. Uh, juga daripada Ibn Abbas, ha, perawi yang hampir sama kalau kita buat perbandingan eh, ha, daripada uh, Abi Ibnu Abi Najih eh, ha, daripada Ibnu Abi Najih di sini cuma yang berbezanya ialah uh, daripada sini ha, daripada Amru bin Zurarah kemudian Ismail bin Ulayyah ha, dua kan ada pun yang bakinya Uh, ibnu Abi Najih uh, Abdullah bin Qasir ibnu apa An Abi Al-Minhar daripada Ibnu Abbas adalah empat orang perawi yang sama. Ia menceritakan juga uh, kisah yang uh, sama cuma ada sedikit perbezaan riwayat. Jadi uh, dari sudut urutan hadis ini yang terdahululah. Baik, kata Ibnu Abbas sebagaimana hadis yang terdahulu qala uh, ka qadima rasulullah sallallahu alaihi wasallam al madinah ha nabi sampai di madinah wanasu dan orang ramai ha kalau tadi wahum kan dan orang ramai merujuk kepada masyarakat madinah hinain pada ketika itu yuslifuna fit tamri ha yuslifuna fit tamri mereka tempah ha tamar itu al am wal amaini ya sama ada untuk setahun ataupun dua tahun. Kalau tadi penggunaan lafaz asanataini, As kan? Baik, kita tidak bincang dari sudut uh, istilah apa? Ada sinilah. Uh, baik. Au qala amaini ataupun dia kata ada syak uh, Ataupun keraguan lah. riwayat ragu-ragu sama ada uh, ia satu tahun hingga dua tahun atau dua tahun uh, au amaini au salasah uh, dua tahun ataupun tiga tahun Syakka Ismail. perawi yang bernama Ismail inilah yang yang ada ke, apa keraguan. Faqala maka dia berkata yakni merujuk kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man sallafa fi tamrin siapa yang menempoh menempah ataupun bayar wang terlebih dahulu untuk fi tamrin pada tamak pada kurma fal yuslif maka yang akan diserahkan kemudian maka dia hendaklah bayar uh, fi kaili maklum uh, dengan berat yang tertentu uh, maklum yang diketahui wa maklum dan uh, wazan ataupun timbangan uh, timbangan atau sukatan yang tertentu jadi jelas pada kita tak uh, kan ini dari sudut asasnya bagaimana uh, ayat 282 ini uh, diturunkan sehubungan dengan itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala menurunkan ayat ini sebagai bentuk perintah apabila mereka apabila berlakunya proses transaksi ataupun jual beli secara hutang kan jual beli secara hutang kita dah bincang pada minggu yang lalu berkenaan dengan pengertian berkenaan dengan pengertian adain berujuk kepada satu komitmen ataupun liability oleh pihak Uh, pembeli uh, kepada uh, penjual ke kan atau sorry uh, penjual dan pembeli ha dua-dualah masing-masing ada uh, dan juga dari sudut uh, kalau kita pinjam duit bermakna ada komitmen ataupun tanggungjawab uh, kita selaku peminjam atau penghutang terhadap pemiutang. Ha, kan? Jadi pertama yang itulah adain kan adanya uh, liability tanggungjawab untuk melunaskan atau menjelaskan uh, bayaran hutang tadi walaupun atas nama jual beli walaupun atas nama dalam konteks moden hari ini uh, kita panggil secara ansuran ansuran pun juga berlaku jual uh, jual beli baik atau muamalah dalam jangka masa yang tertentu uh, poin di sini ialah kena kena tulis hari ini kita tulis tak? dan ada saksi. Kan? Kalau belian, kita juga dah bincang tuan-tuan, kalau beli secara tunai, tidak perlu ada saksi, tapi beli secara hutang, kan? bayar kemudian ataupun barang sampai kemudian secara hutang, maka perlukan kepada saksi. Ini untuk menjaga supaya tidak berlaku sengketa. Apa jualah apa masalah pada depan hari. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, okey kita dah bincang yang ini ah pada minggu yang lalu, ini cerita dia. kita skip saja. Baik. Kemudian untuk malam ini saya nak halai sikitlah. Ya. Ah berkenaan dengan ayat ini yang pertama, yang keduanya ialah jenis-jenis jual beli. Ha, secara umumnya apabila kita mengamati berkenaan dengan fiqh kan fiqhul baik wasyira' fiqh jual dan beli ada empat bahagian. Ha, ada empat bahagian uh, jual dan beli ini. Baik, yang pertama ialah baik al-ain bi al-ain. Ain ini maknanya barang. Nah, ha, contohlah kita kata okey, jual benda ataupun barter system. Ha, kan? Jual barang dengan barang jual dan beli secara secara tunai. Ha, kalau dalam bahasa mudah kita ini ialah jual secara tunai maka jualan ini dari sudut hukum adalah sah dan tidak ada isu ha, tentang jual beli tadi kecuali ada lorot iaitu penipuan. Ha, penipuan ini pun macam-macam. Kadang-kadang -macam. ha, kalau uh, barang yang tidak jelas, ha, dia punya spek, kan? Ha, dah ini so dah beli dah ni kan kita beli uh, buah rambutan lah kata dak di, di pasar malam kan ha, kita beli okey berapa bang RM5 uh, satu 1 kilo dia pun ambil lah kan kita pusing ke kanan paling kelai kan dia pun letaklah buah yang uh, kurang elok kan yang dia dah sembunyikan di bawah tadi ha, kan jadi jual beli tadi sah kan kerana kita nak kita beli dengan apa harga tadi tu adalah buah yang yang elok kan ha kecuali adanya usaha penipuan oleh pihak penjual kan baik yang kedua ialah ad-dine bi'adain ha bi -ad jualan hutang dengan bayaran hutang maksudnya penjual dan pembeli sama-sama berhutang contohlah kita lah kata dah okey saya nak jual pada tuan-tuan ha -tuan, contohlah kata okey benda ni kan nak jual saja. Okey, berlakunya akad. Saya jual dan saya beli. Kan hargalah kita katakan saya jual benda ni dengan harga RM10 lah kata dah. Okey. Ha, jadi seorang daripada ataupun pembeli ni okey saya beli uh, yang tak jual ni sekian-sekianlah. Kan? Okay. Jadi barang pun saya tak serah, duit pun tuan tak tak bagi. Tak. Ha, maknanya jualan secara berhutang tanpa ada serahan oleh kedua pihak yang berkontrak perbincangan yang disebutkan sebagai al-aqidah ni iaitu dua pihak yang berkontrak. Ha, kan dua-dua tu uh, dia tak bagi. Ha kan? Maknanya dua-dua ni menjadi liability, saya kena puskan barang ini dan pihak pembeli tadi pun juga kena transfer duit RM10 uh, sebagai bayaran kepada barang ini. Ha nah, ini sekadar contohlah. Kan? Baik, uh, yang ketiga jenis jual belinya ialah al-ain bi ad-dain. Ha, jual beli uh, barang bukan barang ni. Ha, uh, barang yang tunai dengan bayaran hutang. Kan? Okey. Uh, saya bagi kan, saya bagi benda ni. Jadi pembeli tadi tu okey, duit uh, kita bawa ni. Macam kadang-kadang orang COD lah hari ni. Kan orang COD ni mungkin ada dalam kalangan rakan-rakan kita ni yang terkena. Tak yang terkena kan sampai kepada rumah si pembeli tadi tu kan a uh, minta maaf lah akak tak ada duit tunai kan ha, bila akak tak ada duit tunai member ni dah bawa dah orang yang orang yang kita kenali ini yang berlaku adik saya pun uh, kena dia kata kan jadi bila jual barang tunai okey let's say kita kata buku lah kan okey bawalah bagilah buku pada orang tadi ha, dia pun dia bagi alasan Ha, tak ada tak ada duit tunai nantilah akad transfer itu mungkin cara menipu kan ha, maksudnya di situ bukan uh, yang menipu kita nak highlightkan tapi ialah bayaran dalam bentuk berhutang kan ha, bayaran tangguh kan? yang dikenali juga sebagai deferred payment ataupun bayaran tangguh tangguh ini bergantunglah ha, antara dua pihak yang berkontrak tadi ha, dan inilah juga yang jenis menipu ha, kan ada dan saya balik Kelantan baru ni pun adik saya cerita orang dah viral dah spesies ni memang jenis kaki tipu. Baik yang keempatnya ialah baik adain bi al ain. jual barang secara hutang dengan bayar bayar tunai. barang secara hutang misalnya okey saya selaku penjual saya dah jual dah barang kan saya dah jual dah barang tapi saya belum bagi lagi dan tuan selaku pembeli dah bayar dah tunai. Ha, kan? Bayar dah tunai. Ha, inilah yang keempat tadi ni. Kan? Jadi jual beli cara inilah yang disebutkan sebagai jual salam ataupun salah. Ia ni tempahan. Ha, tempahan sebagaimana ayat izah tadayan tumbidain ila ajalim musamma faktubuh dan juga dua hadis yang dipaparkan tadi. Ha, kan? Jadi uh, duit dah bayar, barang belum sampai bila barang sampai bergantung kepada persetujuan antara kedua pihak yang berkontrak iaitu pembeli dan penjual. kalau tidak tak, tak dia tak bagi tempoh masa kan? tak bagi tempoh masa kemungkinan besar sama ada pembeli tadi tu kena tipu ataupun juga memang penjual kaki tipu. Baik, bahagian 3 dan 4 merupakan jenis jualan yang dibincangkan dalam ayat inilah dan ia diharuskan dengan syarat-syarat yang tertentu. Ada beberapa syarat. Ini biasalah kan kalau tuan-tuan belajar berkenaan dengan jual beli ni ada rukun dia, kan ada penjual, ada pembeli, ada sirah, ada barang, kan? Dan barang pula mesti memenuhi aspek lah kan tak boleh nak disembunyikan uh, uh, cacat barang tadi kan saya beli misalnya okey saya buku inilah kita kata tak uh, ini sebagai contoh lah okey uh, saya nak jual buku ini katakan tak saya nak jual buku ini dengan harga berapa uh, saya beli buku ini dengan harga berapa kan saya nak jual harga RM50 lah kata tapi uh, saya kena berlaku jujur okey tuan-tuan dalam uh, buku ini ada kaya uh, kena ceritalah. lah kan kena cerita ada koyak ke ada rosak ke tapi muka surat ada ha, kan contoh jadi supaya berlaku uh, berlaku uh, kejujuran uh, di dalam proses uh, apa kita panggil jual dan beli tadi baik bagi bahagian yang kedua bahagian yang kedua yang ini baik ada yang ada yang jual hutang dengan bayaran hutang dua-dua ha, ni maka jual beli secara ataupun sebegini Uh, tidak diterima lah. Uh, tidak diterima ataupun ditolak yang keempatnya ialah manakala bahagian pertama uh, Bahagian pertama ni, ini perkara biasa Jual beli kita secara biasa kita beli roti di kedai runci uh, Bahagian satu diterima dan dikira sah dan harus untuk kita uh, lakukan uh, Ia ni proses uh, jual beli yang kebiasaan dan kebanyakan kita lakukan pada hari ini kan? Baik, yang pertama lah Ataupun yang kedua, melalui apa? bayar dengan menggunakan kredit kad. Kita bayar, kan? Apakah kita bayar secara tunai? Tak, kita bayar secara hutang. Kan? Kita bayar secara hutang, kita dapat barang tunai, kita beli. Kita pergilah pasar raya misalnya tak, kan? Tesco ke, Lotus ke, Speedmark ke, Ecosys ke, contohlah, kan? Jadi kita beli barang, kita dah dapat barang tadi dan kita bayar tu, menggunakan kredit kad itu, itu adalah secara hutang kad jaminan untuk berhutang. Kita dah bayar dah, cuma uh, dia adalah, dia punya term dia, kan uh, dalam proses, uh, mungkin dalam esok ke uh, sehari kemudian, barulah pihak pekedai tadi tu uh, dia akan claim dengan uh, pihak uh, yang, uh, mananya pihak bank lah, untuk mendapatkan duit. Baik yang pertama di sini ialah belian secara hutang. Hukum beli secara berhutang adalah harus. Ya, hukum beli secara berhutang adalah harus. Apa jualah. lah. Ha? Dan ulama berpendapat bahawa harus berhutang bagi penerima iaitu pembeli dan sunat. Sunat berhutang kepada pihak penjual. Dan pembeli ini kita ni tak ada duit bangkali. Kan? Ataupun tak cukup duit pelbagai lah maka sunat apa harus untuk kita beli barang tadi dan kepada pihak penjual adalah sunat walau bagaimanapun ia tertakluk kepada keadaan dan suasana dan nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita supaya sentiasa menjauhi sikap suka berhutang dalam keadaan yang tidak diperlukan dalam keadaan yang tidak diperlukan. Ini pun banyak ni. Ada beberapa doa Allah ini auzubika minal ma'sami wal kan. Dan pelbagai lagi lah banyak doa tu untuk pembuluh eksplos saya tidak bincangkan di sinilah. Kan. <tuh> minta supaya dijauhkan daripada hutang malah hutang ini juga kadang-kadang bila kita baca beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda tidak mahu mensolati jenazah orang yang ada hutang sehingga hutangnya tadi itu diambil alih ataupun dipanggil iwalah, dipindahkan kepada pihak penerima ha, baulah, boleh kalau tidak tidak kan ha ini, hari ini baik ini sekadar contohlah ha? mengingatkan nak, uh, supaya kita ni uh, menjauhi daripada sikap berhutang dalam keadaan yang tidak diperlukan ha, terutama hari ini apa dia tuan-tuan kredit kadlah biasanya Kredit card ni macam-macam boleh guna tak? Hak berapa? Kan? Hak berapa ribu? Ha, saya pun tak tahulah. Kan? Ha, mungkin ada berapa hak maksimum. Ha, saya guna daripada 2001 sampai lah ni pun dengan kadar tu je. Tak upgrade pun. Dia punya hak maksimum tu. Kan? Ha, biarlah. Kan? Walaupun dah 20 tahun dah. Kan? Sebab kita rasa tidak ada keperluan pun untuk nak menambahkan jumlah uh, apa? jumlah apa dipanggil maksimum kan penggunaan uh, sesuatu kredit kad itu mungkin kalau setengah orang oh, dia berbelanja berapa daripada 10000 contohlah kata nak mula-mula dulu ke okay, sekarang dah ada increase uh, bertambah kepada 30000 dia boleh belanja uh, dalam tempoh satu bulan kan ataupun pada masing, masing lah atas kemampuan uh, dan juga uh, suka kesukaan masing-masing malah Uh, ini menjadi trend kan antara cara hidup manusia moden hari ini antara apa dia keperluan dan kehendak kan uh, antara keperluan dan kehendak baju dah ada keperluan ke kehendak kan uh, jadi tu lah setengah uh, tu orang yang gila shopping uh, kan Ha sekali shopping okey baju 16 like contohlah kata dak kan apa-apa ha, semuanya dia beli hutang ha kalau dia ni memang dia tak nak bawa apa cash money tak mengapalah sebab dia mampu tapi yang ha yang kamanya adalah yang tidak mampu ha, kerana dia hidup atas dasar hutang dan dia heret ha, dia punya payment dari tu dari bulan ke ke bulan Baik, bagi Muslim sewajarnya kita sendirilah tidak mudah untuk berhutang selagi ada uh, belian secara tunai dan alhamdulillah akan uh, kita bercakap secara realiti hari inilah. Ha uh, terutama melibatkan keuangan dan banking system kan. Kita dah ada kad debit kan ada kredit kad, ada debit kad. So uh, kita nak guna yang mana terpulanglah kan. Sama ada kita nak uh, suka terus berhutang ataupun juga dengan debit card ertinya bila kita pergi uh, apa nah uh, cashier tadi akan tidak uh, daripada akaun kita ataupun juga uh, samalah seperti e-wallet kan uh, mesti ada akaun dalam uh, mesti ada duit dalam akaun kita ha, kan baik yang keduanya ialah uh, belian salam uh, ataupun jual beli salam ataupun salah kan ha, baik uh, jual beli salam ini juga dikenali sebagai salaf Ha, sebagaimana yang dalam hadis Nabi disebutkan tadi aslafa wahum yuslifuna. Ha, kan? Dan ada juga disebut sebagai baik al-mahawij. Ha, baik al-mahawij ini janganlah. biasanya dalam buku-buku berkenaan dengan Fik dan juga Islamic banking pun menyebut dua istilah ini sama ada jual beli salam ataupun salam Ha biasanya salamlah. Baik jual beli salam ini sah dan harus dilakukan apabila cukup beberapa syarat ini. Yang pertama kita tahu barang yang nak dijual. Kalau kita pembeli kita tahu kan kita tahu spesifik barang yang nak kita beli tadi. Ha dua bos sailah dua pihak antara pihak penjual dan pihak pembeli kan dan sifat barang aspek ha, barang tadi tu kan buku ini okey berapa ha, kan buku ini okey berapa biasanya kita dah ada standard lah ha, kalau buku ni ha, kadang-kadang tertipu tengok gambar besar tiba sampai kecil yang buku besar tapak tangan ada juga kan ha, tengok gambar besar ha, sama ada pihak penjual tadi dia dah letakkan spek tadi tu kan kita tak nampak ha, mungkin cara helah ha, ini pun berlaku jugalah antara dua pihak ni penjual pun yang jenis uh, tidak berapa jujur yang licik dia paparkan semua dia masukkan semua spek tadi tu tapi uh, tempat yang kurang strategik menyebabkan kita ni mungkin akan terlepas pandang uh, meneliti spek barang tadi okey sifat barang macam mana macam mana kan kita boleh tengoklah ha. dan kadar barang yang dijual serta tempoh serahan barang tadi kalau dalam konteks inilah orang beli, kan secara online adalah tempo-tempo mungkin seminggu, mungkin sehari bergantung kepada uh, keadaan dan juga ada apa kita kata maklum balas daripada pihak penjual. Kan saya kira tuan-tuan pun biasa uh, terlibat dengan uh, belian secara dalam talian ataupun online indah. Ha, jadi dia tahu okay, kita mesti pada kita, kan? Uh, dia hantar mesej pada kita ataupun juga melalui pesanan makanan lah panda apa guru apa panggil uh, food panda dan sebagainya pun uh, konsep yang sama tak itu adalah uh, tempahan juga kan kita dah bayar dulu contohnya kan dan uh, dispatch tadi itu dia akan hantar ada uh, juga yang COD dan yang ke tiga yang keempat yang kelima ialah kita tahu kadar harga yang dibayar dalam majlis akad Ha ini kalau secara cara apa tunailah secara apa secara langsung kan kita beli. Ha, dalam konteks online hari ini pun ha, kita pun tahu. Ha, ini yang berlaku kadang-kadang tuan-tuan kan pihak peniagalah kalau perhatikan, tengok dalam Facebook. Okey dia jual satu produk sekian PM harga. Mengapa benda ni berlaku? Saya pun musykil kadang kadang saya ni tak tahulah bukan kata jahat. Tak. Nak kata nakal pun lebih kurang lah. Kan kita pun tanya mengapa tidak dipaparkan harga. Ada peniaga yang dalam secara online ini mereka memaparkan harga. Alhamdulillah. Mengapa tidak? Kerana ada persaingan. Ada persaingan antara mereka. Kan? Ada persaingan antara mereka. Oh, tadi stok video rupanya. Tak perasan. Ada persaingan antara mereka. Jadi mungkin ada competition antara peniaga tadi yang tudung bawal ke kan. Ataupun jual apa-apa lah -apa yang yang meletup sekarang ni. Jadi dia tidak letakkan harga. Sepatutnya dia kena letakkan harga. Harga tidak boleh tersembunyi. Bila tersembunyi bermakna kita boleh agak sesuatu lah. Mengapa dia tidak mahu letakkan harga sedangkan dalam Islam Setiap barang yang nak dijual tadi itu mesti uh, dipamerkan uh, Kalau secara fizikal. Okey, secara fizikal letak customer boleh kan dia ada pulut bab uh, khial kan. Uh, dia ada khial. Uh, maknanya bila khial majlis dan sebagainya lah kan. Jadi ada pilihan pembeli dan penjual bila dia balik tengok barang ni rosak dia boleh uh, dia boleh tukar dan sebagainya lah. Yang baru ni timbul Uh, yang apa waranti. Ah waranti sebenarnya dia tidak syar'i. Waranti untuk barang. Kalau tuan-tuan nak beli barang ini misal kata belilah uh, pam air ataupun juga mesin basuh lah harganya let's say kita kata 1000. Kan? Nak waranti okey cik kena tambah 200. Kan? Ah yang tu tu adalah ghairu syar'i. Tidak syar'i. Dia dah kena dia kena masuk sekali dah pasal waranti ni menjadi jaminan oleh pihak pengeluar barang tadi. Dan hari ini kebanyakannya pihak penjual mengambil sikap lepas tangan kerana kita akan terus berurusan dengan pengeluar produk tadi. Kalau ekon, okey kita akan bila rosak barang tadi, kita akan berurusan dengan pihak pengeluar produk. Tidak lagi berurusan dengan pihak penjual barang kan? ada pro and lah. ini memang payah kadang-kadang berbelit belik Baik. Jadi uh, lima syarat ini, jenis barang yang nak dijual, kan? supaya kita tidak beza. kita kita tidak kena tipu lah. Ada kalau memang berlaku. Betul kah? Ya, ada kalau memang berlaku. Minta kalau merah sampai kalau kuning. Kan? Ada juga. Ha, walaupun benda tu ikut spek tapi warna ha, kan bermakna penjual tadi dia kena jujur minta maaf cik yang uh, barang yang cik tempah ni nak kalau merah tak ada ada kalau kuning dia kena maklumkan pada kita tiba-tiba dia hantar terus kalau kuning kita pun takkan kita nak ni kan kita rasa tak apalah ada kita malah nak apa call balik nak hantar balik jadi melebarkan kos ha, itu kadang-kadang orang yang jenis oportunis. Ha, kan? Orang yang jenis oportunis. Baik. Jadi lima syarat ini perlu disempurnakan sebab apa? Sebab nak elakkan salah faham antara kedua pihak yang berkontrak tadi. Sama ada jualan secara fizikal ataupun hari ini jualan secara dalam talian. Kan? kena pakat-pakat beringat. Baik. Kemudian kita extractlah beberapa point yang kita dapati daripada surah Al-Baqarah ayat 282 ini. Pertama ialah firman Allah Subhanahu wa taala lepas daripada ya ayuhallazina amanu iza tadayantum bidainin ila ajalin musamma fatubbu apabila kamu berhutang dengan suatu hutang atau melakukan transaksi jual beli secara hutang untuk tempoh masa yang tertentu kena tulis supaya hutang dapat dilunaskan pada masa yang dijanjikan, kan kita dah uh, berjanji dah kan dengan uh, orang tadi itu untuk nak bayar, ha, kan dan dia pun sanggup melepaskan uh, barang tadi uh, kerana adanya janji, kan dan kena catat kena tulis uh, naklah dibuat dan dipandu oleh penghutang dan permiutan. dua-dua ha, pihak lah. Dalam surat perjanjian, ini yang tadilah ha, berkenaan dengan kalau jual pergi beli pisang 5 kilo, tak perlu tulis lah. Kan? Cuma mungkin kita nak resik saja dah. Ha, Barang-barang yang biasa kita kita beli. Kalau ha, kecuali barang yang mahal, kita kita pergi beli uh, misalnya mesin basuh lah. Ha, pergi beli mesin basuh secara cash kan di kedai harga berapa 500 contohlah ada ke harga 500 hari ni kan jadi kita minta resiklah kan ha, tapi oleh kerana sifat barang tadi tu yang bermotor ha, maka ada waranti daripada pihak pengeluar kan untuk tempoh setahun ke dua tahun ha, ada adalah kan untuk jadi kena kena tulis dan ada uh, yang berkaitan dengan hutang piutang ha, kalau ada hutanglah Ha, kalau beli secara cash tak ada isu, tapi kalau hutang, ha, orang dulu dulu dia dia bayar ansuran, kan dia bayar ansuran dengan uh, kedai singa ha, dulu dulu lah, kan ha, beli mesin jahit, kan ha, bayar ansuran tiga puluh sebulan ataupun juga lima puluh sebulan untuk tempuh sekian sekian adalah perjanjian dia, tak, kan dan hari ini pun berlaku lagi, kan cukup, nak yang apa panggil? apa penapis air itu kan ha saya perhati tengok bila tanya oh uh, ansuran berapa sikit-sikit kan ha dia adalah ha, mungkin tak tanpa deposit itu antara trik uh, pihak penjual untuk lakukan barang ha, tak mengapalah kan sebab deposit ni uh, tidak menjadi satu syarat kata nah, kalau kita bersetuju silakan kalau tak bersetuju carilah yang uh, nak saya nak deposit uh, saya tak nak deposit nak Baik. Jadi contohnya jenis hutang, emas, duit, kan, barangan runci dan lain-lain lah. Kemudian jumlah dia beli pisang lima lima sikat, kan? Okey, bila nak bayar tulis dalam buku lima, tak dulu dulu, kan? Ambil barang kedai runci. Biasalah kami pun juga dulu begitu, kan? Saya tak pasti lah lain. Jadi kedai runci kat rumah ni, okey, apabila dia benarkan ambil barang secara hutang, kita pun ambillah. lah. Kan? Lagi mudah tak? Maknanya anak-anak kadang-kadang budak-budak pun manipulik. Nah, budak-budak manipulate. okey. Nak beli coklat. Orang-orang tak panggil coklat, tak? pergi pergi beli gula-gula ke whatever lah, okey. Uh, anak kepada pekedai itu, tulis. Kan? Uh, jadi, ayah pun dia tak kisah lah. Okey, berapa? RM250. Kan? Dia pun bayar. Dia tak cek dah. Dia percayalah kan percaya pada uh, pekedai runcit tadi tu kan nah, kalau ditipu tipulah nah, tapi setakat ni alhamdulillah lah masa zaman tu pun kan kita memang uh, saling mempercayai baik dan uh, kalau kalau sekadar berhutang uh, kalau sekadar beli barang kedai runcit tak adalah surat kan atas dasar persefahaman dan tidak ada saksi cuma ada catatan dalam buku lima ke buku enam ke ada catatan sebegitu oleh uh, pihak pekedai lah. Baik. Yang kedua ialah waliyatub bainakum katibun bil adli. ini terutama apabila beli secara hutang uh, dengan barang yang yang besar ataupun yang berharga lah. Jadi seseorang uh, ditugaskan untuk menulis uh, perjanjian pinjaman tadi menulis penjat dia tidak di apa buat secara verbal ataupun mulut ada dulu-dulu kan gadai tanah ha, gadai tanah ini yang berlaku juga ini kisah dalam masyarakat kan kisah dalam masyarakat pinjam seribu. 30 tahun berlalu maka saya tutup hutang kan jadi pihak penghutang dia kata dulu pinjam seribu je kan saya kata dulu 1000 lah tapi nilai sekarang kan. Ah 1000 ni dah tak sama dah. Nilai itu dah makin kecil. Jadi aku minta 3000 contohlah. Macam mana? Tak nak bayar, kan? jadi kalau saya kenakan begitu bermakna saya mengenakan riba. kerana tidak ada tempoh yang tertentu. Ada orang dulu-dulu dia begitu. Biasalah kalau dalam masyarakat kita ni. Ah yang yang gadai tanah pun sama. Okay. menulis pinjaman adalah menulis dengan jujur okey bayar berapa ha, kan dengan jujur jelas dan tegas bukan tambah dan uh, tidak kurangkan jumlah hutang tadi tapi ini yang berlaku ada dalam masyarakatlah saya ada uh, isu yang sebegini uh, zaman dulu pinjam 10000 ha, pinjam 10000 uh, 20 tahun berlalu jadi harga naik Ha, kan? Jadi nak tanah, uh, pihak penghutang tadi mengalah. Tak apalah kalau begitu uh, uh kena cucur orang orang, orang tak panggil. Kena bayar baki. Ha, uh, pega, pega, tanah ni dicagarkan okay, bayar baki. Akhirnya tanah tadi hilang kan dia dapat duit lah uh, penghutang tadi tu dapat duit lah lebihan setelah tanah yang dijual uh, daripada duit yang dipinjam tadi dan dikenakan dengan kadar semasa. Pasal apa siapa dah 20 tahun pinjam kan baru nak bayar. itu ada pro Jadi kalau penulis kena tulis dengan betul tak boleh tambah tak boleh kurang supaya tidak berlaku salah faham pada masa depan. Yang ketiganya ialah wala yakbaka tibun ayyaktuba kama allamahullah. Ha, ini kita balik semula pada zaman Nabi, pada zaman awal Islam dan juga realiti masyarakat Melayu kita pun yang pre kemerdekaan dan awal merdeka pun sama lah kan. Bahawa kita ni bukannya yang pandai 3M. Kan? Dia ingat saja. Ha, tidak ada bukti pun. Ha, dia peringatkan kepada orang yang pandai menulis, yang pandai membaca, jangan segan untuk tulis maknanya kena ambil tanggungjawab untuk nak menulis dan menyimpan uh, apa nama uh, rekod tadi itu uh, bagi kepada uh, penjual pembeli kan kadang-kadang masa yang berlalu ni hilang kan sampai kepada generasi anak sampai kepada generasi cucu kan tak boleh nak baca dah ha tu bincanglah baik-baik ha, antara dua pihak tadi untuk cari penyelesaian baik yang penting ialah ada catatan kan ha, kita bandingkan antara yang dulu dengan yang hari ini hari ini lebih lebih sophisticated dan alhamdulillah lah saya rasa lebih terjaga yang keempatnya ialah fal yaktub wal yumlil ladzi alil haqqu wal yattaqillah rabbah wala yabqas minhu syai'a orang yang membaca apa yang orang yang membaca apa yang akan ditulis dalam surat perjanjian tu adalah orang yang berhutang dan biasanya kita ambil secara biasa maknanya local practice kan biar uh, praktik biasa hutang uh, bukanlah hutang dengan bank ni beli kereta beli rumah yang tu lain cerita itu dah proper dah kan? kalau hutang secara biasa ni kita tulis dan disimpan uh, catatan ataupun perjanjian tadi pada tempat yang selamat oleh uh, dua pihak ataupun tiga pihaklah uh, penghutang komuntain dan juga saksi pun kalau boleh kena simpan dokumen tadi untuk rujukan masa hadapan sekiranya diperlukan kan kita tidak mau begitulah ha timbul masalah ha kan tidak ada dokumen baik jadi uh, ini pun lebih kurang sama tadi maknanya kena menulis kan dialah yang lebih terikat dan ha, dia kena bacalah ha, orang yang berhutang tadi tu kena baca dan kena faham apa yang ditulis oleh penulis tadi tu kan oleh penulis mungkin uh, ditulis dengan jujur dan tidak mengurangkan hutang dan juga tidak menambahkan tempoh bayaran ha, dan ini yang kena clear kadang-kadang uh, mesti sama kan mesti sama antara uh, apa kita kata dokumen yang ada pada pihak penjual dan pada pihak pembeli. Ha, kan kalau kita hari ni kita biasa beli rumah maka itu perkara biasalah ada beberapa salinan. Kan kepada pihak-pihak yang berkontrak tadi. Baik. Kemudian Okey, dan ni buat hal pula ni. Okey, kemudian beberapa perkara penting yang ada lagi dalam ayat 282 ini. Pertama, ayat ini ditujukan kepada orang mukmin yang berusaha menjalinkan hubungan baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini juga kita dah dah clear tadi. baik. Yang nombor empat ialah penulis dan saksi yang dilantik dalam isu ini. Pertama, adil dan amanah. Kan? Sebab hari ini. Kena faham kalau ini secara kita pinjam lah, okay, saya pinjam duit tuan contohlah kata tak, kalau urusan jual beli kereta dengan dengan melalui bank ini dah dah clear lah ha? baik, jadi mesti orang yang adil, orang yang mana supaya dia tak tambah ataupun tak kurangkan butiran yang ada pada tentang hutang tadi tu, yang keduanya ialah dia boleh bercakap dengan lancar, bijak dan faham hukum-hukum dan boleh menulis dengan mudah. Benar ni simple je, kan? Ha saya nama sekian nak kalau buat IC sekali ataupun dengan alamat sekali pinjamlah duit si bernama sekian, IC nombor sekian beralamat sekian dengan dengan berapa pinjam duit harga pinjam duit apa 5000 lah katakan. Ha ribu ringgit pada tanggal hari sekian-sekian dan berjanji untuk nak membayarnya secara ansuran dengan kadar berapa RM50 sebulan untuk tempoh masa uh, yang ada dah di dah di uh, let's say kita kata dengan tempoh masa uh, berapa 60 bulan ha, mesti dah di dikira terang-terang dah disebutkan secara jelas sebagaimana uh, dalam butiran uh, kontrak pembiayaan uh, perumahan dan kenderaan. Ah ha, benda yang samalah kan. Supaya benda ni clear tak? Cuma yang tu tu under bank yang ini ni under personal kita kan. Jadi simpan benda dokumen tadi tu uh, taklah sampai nak pergi kepada pesuruhjaya sumpah. Itu tu pulanglah kepada masing-masing. Yang penting ialah ada saksi. Hasil penulisan tadi ada uh, setuju oleh kedua pihak. Ini pun clear saya rasa tidak ada isu. Uh, tidak dibenarkan mengabaikan mana-mana syarat yang ditetapkan oleh kedua pihak sehingga ada kerugian dan percaya kepada saksi kena ada saksi dan dalam bab saksi ni tuan-tuan dalam ayat yang kita bincangkan ini ada menyebut bahawa saksinya terdiri daripada uh, siapa kan uh, saksinya terdiri daripada fastashyidu uh, syahidaini maka ambillah saksi uh, dua orang saksi mayrikum dua orang lelaki fain lam yakuna rajulan ini kalau tak ada lah orang lelaki fa rajulun maka seorang lelaki dan waumraatan ni dan dua perempuan kan kalau tak ada lah orang lelaki untuk jadi saksi kepada penulisan hutang piutang antara pihak yang tadi maka mula-mula ha, dua saksi lelaki kalau tak ada seorang dan juga dua orang wanita Kan hari ni rasa-rasa boleh kok tetapi manalah tahu kok-koklah kan yang tak dapat dan sebagainya lah baik kemudian uh, mereka yang buat transaksi nombor 6 uh, ada hak untuk buat perjanjian dan menentukan syarat-syarat transaksi yang akan ditulis oleh penulis uh, yang diminta supaya uh, tulislah bakal syarat-syarat antara kedua belah pihak dan kedua-duanya mesti ber, setuju dan lepas daripada itu lepas daripada itu apa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan bertakwalah kepada Allah kan bertakwalah kepada Allah artinya bila bertakwa kepada Allah ini tuan-tuan ayat ni cerita ni panjang kan kalau kita baca satu-satu wala ya basyuhada uiza madu wala tasamu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ayali dan sebagainya panjang sebenarnya dihuraikan oleh para para ulama kan ha, sebagai contohnya perkataan safi ha, perkataan safih itu yang yang bodoh di sini adalah nombor 5 ni fa in kana allazi alil haqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa fal yumlil bil ad bagi orang tak mampu berfikir ha, lemah kerana terlalu tua orang sakit ataupun yang Uh, tak mature ataupun tak mampu menulis dan sebagainya. Ini ada pendetailan dan perbincangan dalam kalangan uh, ulama' ni. Uh, dan uh, kehendak mereka mesti ditunaikan oleh uh, kedua-dua belah pihak dan ada wakil uh, ataupun wali ataupun uh, wak yang boleh mewakili mereka. Uh, kalau orang yang uzur lah kan. Uh, pada keadaan lah benda hari ni, uh, orang yang sakit tu ada duit tapi dia tak boleh nak buat apa dah. dah mesti ada waris dia yang mengendalikannya dan ini juga perkara yang biasa berlaku dalam kalangan masyarakat kita hari ini. dan wali yang dilantik kena berlaku adil ha ini juga wali ini sama ada biasanya dalam kalangan ahli keluarga sendiri kan biasa begitulah kalau pihak luar pun kena pastikan dia adalah orang yang jujur, amanah, adil, bertanggungjawab supaya dia tidak memudaratkan orang yang diwakilinya. Dan yang ke-11 ialah Allah Subhanahu Wa Ta'ala meletakkan perlu ada saksi dalam urus niaga hutang. Kita hari ini tak ada kan? Tak ada ni. Ha, apakah boleh tak boleh? Ha, kan? Cukup sekadar dengan dengan bukti pun boleh, kan? kalau kita dah ada satu evidence yang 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 apa yang kukuh kan ha, ah ha, tidak apa nama uh, menggunakan saksi begini. Ha baik tanpa saksi di sini seseorang itu akan mengingkari perjanjian yang telah dipersetujui. Yang keenam ialah yang saya dah sebutkan tadi okey uh, saksi fa lam yakuna rajulaini Ninda, min mantel min shuhada yang kedua-dua pihak tadi tu boleh timulah, dan tujuannya ialah untuk saling mengingatkan. Kukuklah saksi pertama tu lupa, maka yang kedua ataupun juga kalau perempuan tu kan salah satu daripada mereka itu dapat memperingatkan. Kan yang yang betulnya macam ni, kan kukuklah tak jumpa dokumen. Mana dah tahu? kan isunya ialah apabila tidak ada dokumen. Nah kalau hari ini alhamdulillah dokumen dah ada dah cukup lengkap maka tidak ada masalah lagi. Cuma masalah kita ini ialah masalah transaksi yang berlaku secara dalam talian ataupun secara online. Kan berlakunya isu-isu manipulasi dan lain-lainlah. Baik. Ada soalan? Sebab kita tidak bincang fiqah secara detail lah, hanya sekadar lalu saja kalau bincang, dia kena masuk dalam perbincangan uh, fiqah lah. Jadi kalau tidak ada, saya kira kita berhenti di sini dan sebelum itu sebagai kesimpulan lah. sebagai kesimpulan, sebagaimana biasa apabila Allah Subhanahu SWT menyuruh kepada orang yang beriman ya ayuhan lazina amanu bahawa di sana yakni selepas daripada itu ada kewajipan yang mesti ditunaikan oleh kita selaku orang Islam. Kan? Sama ada kewajipan tadi secara kolektif, secara berjemaah ataupun secara individu. ada kalanya dalam bentuk apa dia yang oleh pihak berkuasa ya ayuhan lazina amanu kutiba alaikumul qisas kan balah bunuh balah ini itu adalah kewajipan kepada pihak yang berkuasa kita tidak boleh mengambil tindakan secara individu kan walaupun pemangsa tadi itu mencederakan ataupun membunuh salah seorang ahli keluarga kita memang dari sudut ayat tadi kita boleh mengambil tapi dia adalah otoriti kepada pihak berkuasa dan yang keduanya ialah tanggungjawab individu seperti ayat ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam dan juga banyak ayat lain termasuklah ayat ini yang termasuklah ayat ini bermakna dia adalah satu tanggungjawab kepada individu untuk mencatatkan ataupun menulis hutang dan juga mendapatkan saksi hari ini ada tak Hari ini ada kan, Apa, bila kita buat air purchasing dengan uh, pihak perbankan pun ada dan saksinya terdiri daripada pihak bank itu sendiri untuk mempermudahkan proses. Kan? Kerana dokumen tadi disimpan uh, di, oleh mereka. Kan? Ha, dalam konteks uh, urusan semasa, dalam konteks urusan jual beli, uh, pembiayaan, perumahan, kenderaan dan seumpamanya lah kan. Ada pun yang lebih kepada secara personal kita ni pinjam RM1,000, RM2,000 ni sebaik-baiknya ada catatan kan dan juga ada pesanan uh, lisan kepada ahli keluarga kita manalah tahu uh, kuk-kuk kita ni mati mengejut. Ha, tak? Mati mengejut. Ha, biasa orang kita pun maklum. Tapi kalau hutang tu banyak RM10,000 macam mana tuan-tuan? Nak halak ke tidak? Ha, kan kalau orang kaya tak apalah kalau orang yang tak berapa kaya ha, terpulanglah kepada masing-masing. Jadi sekali lagi uh, kalau tidak ada soalan, a khairan uh, kathira. mudah-mudahan ah uh, apa tuntunan yang ringkas kita pada malam ini sebagai sesi kedua uh, yang dibawakan oleh akademik Tadabbur Malaysia ini dapat apa memberikan sedikit sedikit sebanyak manfaat kepada kita bersama dan siapa yang nak apa donate sebagai fik di sini bolehlah menyalurkan sumbangan anda kepada akaun bank Islam atas nama Akademi Tadabbur Malaysia. Jadi saya kira sekadar itulah pada malam ini yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang lemah yang kurang daripada kelemahan diri saya aku lepoli haza Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan kita tangguhkan dengan Takfaratul Majlis dan Surahul Asr.